Venga. Ven ahí. Cookie yuca. Cookie yuca. Ni cookie yuca. Sí, sí, hola. Oh. Oh. Ani, ani, hola. Da. Jump. Ay, jump. Ay, ya, ay, ya. Jump. Jump, 여기 jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. 옳지, 잘했네. 앉아. 너 거기서 뭐하니? 이리 와. 옳지, 잘했다. 옳지. 빠빠이, 세상에 빠빠이, 안녕. 안녕.